السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمد الله تعالى ونشكره ونصلي ونسلم على سيدنا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. حتى أتاه اليقين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد تمام Saya mengucapkan terima kasih kepada bersama dengan ucapan maaf di atas kelewatan. Semoga Allah Subhanahu Taala balas dengan segala uh, rahmatnya uh, kepada antum sekian insya-Allah. Kita sambung kuliah kita <coughs> pada muka surat 176 jilid kedua okay. ya. Raya awal. Ni raya lain ni. <laughs> Insya-Allah. Muka surat 176 Jilid kedua daripada syarah akidah tahawiyah Cetakan jakim Okey. Matan yang kita syarahkan ini ialah berkaitan dengan matan ahlul kabair di kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka tidak kekal dalam neraka sekiranya mereka meninggal dalam keadaan mentauhidkan Allah subhanahu wa ta'ala walaupun mereka tidak bertaubat walaupun mereka tak sempat bertaubat selain daripada dosa syirik orang-orang yang berdosa Walaupun dosa mereka besar, mereka berada dalam masyiatillah. Apabila meninggal dalam keadaan tauhid, mereka berada dalam masyiatillah. Kita tidak katakan mereka tidak diampunkan. kerana selain dosa syirik, boleh jadi Allah ampunkan, boleh jadi Allah tak ampunkan, berada dalam masyiatillah. Jadi ahli tauhid yang meninggal dalam keadaan membawa dosa besar mereka berada dalam masyiatillah kata syekh wa iyakunu wa illam yakunu taibin walaupun mereka tidak bertaubat okey ini yang kita syarahkan hari ini kata syekh wa illam yakunu taibin sekalipun mereka tidak bertaubat ini kerana diperselisihkan lagi bahawa taubat adalah penghapus segala dosa. Akan tetapi yang ini kerana tidak diperselisihkan lagi bahawa taubat adalah penghapus segala dosa. Akan tetapi yang diperselisihkan ialah masalah orang yang tidak bertaubat. E. Syekh kata kalau disyaratkan taubat baru ampunkan itu tak ada selisih. Termasuk dosa syirik. Termasuk dosa syirik kalau taubat ni menghapus semua semua dosa. Jadi kalau dikatakan ahli dosa besar itu berada di masyiatillah sekiranya mereka bertaubat pada Allah tak kena. Sebab taubat ini menghapuskan seluruh dosa dan taubat itu mesti berlaku ketika orang masih hidup. Dan ini yang membezakan antara istighfar dan taubah. Hmm, antara istighfar orang tu boleh istighfar hmm, dan orang lain boleh minta tolong istighfar. Tapi taubah antara beza antara taubah dan istighfar. Istighfar boleh orang lain tolong minta istighfar. Taubah hanya dikatakan kepada orang yang bertaubat di atas dosanya sendiri. Kita tak boleh taubat kepada orang lain. kita tak boleh taubat dosa untuk orang lain. Taubat hanya untuk orang yang melakukan dosa. Dia yang kembali kepada Allah. Mereka minta ampun, istighfar. Orang lain boleh minta tolong istighfar. Kita baca Allah maufir lahu warhamhu. Kita istighfarkan untuk dia. Mohon, mohon keampunan untuk untuknya. Jadi kalau kita disyaratkan taubat, artinya dia dah taubat masa hidup. Taubat masa hidup itu adalah uh, cukup untuk menyatakan bahawa dia, dia akan diampunkan oleh Allah secara uh, secara uh, nasnya. Tiap-tiap orang yang bertaubat akan diampunkan oleh Allah. Uh, Orang kata ikut masyarakatilah, ya. Masyiatillah tapi yang masyiatillah yang kita masukkan sini adalah sekiranya mereka meninggal dalam keadaan tidak bertaubat. Sebab kalau taubat selesai, tak ada beza antara syirik ataupun dosa yang lain. taubat itu boleh menghapuskan seluruhan dosa. Yang membezakan adalah orang yang mati dalam syirik, orang kafir tak boleh Allah tak akan ampunkan. Allah takkan ampunkan sebab Allah dah istiharkan begitu. Allah dah beritahu dan kita pun tak boleh minta istighfar untuk orang kafir yang meninggal atau orang mati dalam keadaan uh, melakukan syirik dan tidak bertaubat daripadanya. Okey, jadi kata Syekh wa illam yakunu taibin walaupun mereka tak bertaubat, Saya kata mudah. Itu disepakatkan. kerana uh, dah uh, bab ini tidak diperselisihkan. Kemudian kata, kemudian kata Syekh uh, Imam Abu uh, Abu Ja'far Al-Tahawi ba'da an laqullaha ba'da an laqullaha arifin setelah mereka bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala ha, ini secara setelah mereka bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan mengenal Allah bukan barulah mereka tahu ha, padam silap ba'da an laqullaha Selepas mereka ini orang yang meninggal dalam keadaan tauhid, mereka berada dalam syiatillah dan tidak tidak dikatakan kekalan mereka, sebab mereka ketika meninggal dalam keadaan mengenal Allah, dalam mengenal Allah. Kalimah mengenal Allah dikritik oleh Abu Ja'far oleh Ibn Abil Isrohimahulah. Beliau berkata, sekiranya dia berkata, itu sekiranya Syekh berkata, tukar ayat bukan ha, bukan ba'da an lakullaha arifin tapi tukar pada ba'da an lakullaha mu'minin. Ha, setelah mereka dia bertemu dengan mereka bertemu Allah dalam keadaan beriman, itu lebih tepat berbanding dengan arifin. orang yang kenal Allah sahaja tak semestinya mereka beriman. Itu hanya kaul Jamin Sofwan. Dia sendiri tidak setuju dengan kaul tersebut. Jadi sekarang ini masalah pada penggunaan bahasa. Syekh kata, ba'da'an lakullaha arifin lebih baik kalau Imam Tahawi tukar, takleh tak boleh tukar teks. Tapi beliau kata, alangkah baiknya kalau Syekh tukarkan berlafaz, ba'da'an lakullaha Mukminin, Bukan arifin tapi mu'minin. orang yang meninggal dalam keadaan tauhid ialah orang meninggal dalam keadaan mu'minin. Bukan meninggal dalam keadaan arifin. Sebab arif, orang yang kenal Tuhan belum tentu dia dia mentauhidkan Allah. Sekiranya dia berkata barulah mereka uh, barulah mereka beriman bukan barulah uh, beriman dalam keadaan beriman hmm. tukarkan terjemahan tu barulah mereka tu padam tu mereka beriman dalam dalam keadaan mereka beriman jadi mereka ketika meninggal bertemu dengan Allah dalam keadaan beriman sebagai ganti kepada arifin uh, uh, dalam keadaan mereka tahu adalah lebih utama Ini kerana orang yang kenal Allah Subhanahu wa taala tetapi tidak beriman dengannya adalah kafir. Iman ini yang membezakan antara seorang ahli tauhid dengan tidak bukan bukan makrifah. Kenal sahaja belum tentu dia beriman sebab ada orang yang kenal Allah tetapi tidak beriman. Beriman sahaja tapi ha, ber, mengenal sahaja tapi tidak beriman dia adalah kafir. Okey, akan tetapi Jahmi berpada dengan kenal Allah sahaja. Macam kita bincang sebelum ini yang mengatakan bahawa orang yang kenal Allah itu sebagai beriman itu pandangan Jahmiyah. Pasti Syekh tidak maksudkan begitu. Pendapatnya adalah ditolak dan batil Iaitu Jahmiyah. Sebagaimana telah dibincangkan ha, sebelum sebelum ini. Ini kerana iblis kenal Tuhannya. Iblis pun kenal Allah, tapi dia tidak beriman atau dia kufur. Dia kenal Allah, kemudian dia kufur pada Allah. Qala rabbi anzirni ila yaumin yub'atsun. Iblis berkata, wahai Rabbku. Jadi gariskan kalimah Rabb. Artinya dia kenal Rabb Allah sebagai Rabbnya. Kalau dia kenal Allah Ha, kalau dikatakan kenal Allah itu cukup untuk beriman, iblis pun boleh dikatakan ber, beriman sebab dikenal Allah Subhanahu wa taala. Sebab disebut Rabb. Iqala Rabbi. Asalnya Rabbi panjang. Wahai Tuhanku. Wahai Tuhanku, tangguhkan kematianku hingga hari manusia dibangkitkan semula. Satu-satunya jin yang hidup sampai hari kiamat atau makhluk di kalangan jin dan manusia yang hidup sampai hari kiamat hanyalah iblis. Ha, manakala isteri dia ke anak dia ke pengikut dia ke siapa sahaja ha, akan mati. Ha, mereka berada dalam sunatullah. Iblis sahaja yang ditangguhkan. Sebab tu bila ha, anda tertarik dengan sebenarnya anda nak sebut uh, dalam daurah semalam tapi Said Idris dah mendahului. Hafizahullah. Ha. Jadi beliau ilmu beliau mendahului ilmu analah. Hmm. tentang macam mana nak berhujah dengan orang-orang yang nampak Nabi Khidir. Ha kita yakin dengan hadis Nabi dengan hujah yang dibawa dalam dalam kitab yang kita bincangkan semalam bahawa Nabi Khidir dah meninggal. Jadi kalau dalam keadaan itu secara yakin secara nas Ha, ikut hadis Nabi SAW Jadi kalau ada orang jumpa lagi khidir Siapa yang masih hidup? Iblis je Yang masih hidup Kalau yang betul-betul nampak cerita Yang cerita kata dia masih hidup Jadi sama ada Iblis Kalau dia betul-betul hidup Dia pernah nampak Dia cerita ha, Dia cerita tentang pengalaman dia dulu Kalau dia cakap benar Artinya dia Iblis <laughs> Kalau dia cakap benar Artinya dia iblis. Tapi kalau dia tipu, dia anak buah iblis. <laughs> betul tak yang orang jumpa ni yang Dia nampak pelik-pelik, kononnya hidup pada zaman Nabi Sulaiman sebagai dia dua je. Kalau yang betul-betul sama ada iblis sendiri datang, atau dia cakap benar lah. Ataupun dia hantar pengikut dia syaitan-syaitan yang menipu. Mengaku hidup zaman Nabi Sulaiman, mengaku dia sebagai khidir dan sebagai hidup zaman Nabi Musa. Aja ha, jumpa khidir dan sebagainya, artinya dia penipu di kalangan syaitan. Ah, ha, dua saja. Okey. Ada orang kata, bila sebut macam ni, tak percaya tentang ada khidir. Kita percaya, tapi kita dah meninggal dah. Ha, Nabi Khidir dah meninggal. Ha, manakala riwayat, minum ma'ul hayah, ma air kehidupan sebagainya. Ha, kita tahu ha, riwayatnya jelas semua ulama' bila bincangkan bahawa riwayatnya adalah riwayat yang uh, terlalu lemah atau palsu. Hmm. Okey. Kata iblis lagi. Menjadi iblis tadi dia kata rabbi. Kemudian iblis kata qala fa la la'ughwiannahum ajma'in. Demi kekuasaan dan kemegahanmu. Jadi gariskan kalimah fa bi'izzatik. Iblis bukan setakat kenal Allah sebagai Rabb Tapi dia kenal Allah Mempunyai sifat Al-Izzah hmm. Dengan kemuliaanmu Ya Allah Dengan kekuasaan dan kemegahanmu Ya Allah hmm. Jadi Iblis dia memilih untuk kufur Memilih untuk kufur Betul ada orang Ramai orang simpati Iblis zaman sekarang ni Kesian Iblis Lahir-lahir dah jadi jahat mana ada iblis dulu iblis ni dia makhluk macam kita dia ada pilihan cuma sampai sekarang dia memang nak hidup nak lawan nak bermusuh dengan orang Islam dan dia sedia pun dah tahu pun dia akan masuk neraka dipilih untuk kufur manusia pun ada macam tu manusia pun ada yang begitu dia bukan tak tahu kebenaran ajaran Islam yang kaji Islam yang tahu tentang kebenaran Islam tapi dia memilih untuk untuk kufur sebab apa Ha, nafsu dia dia lebih utamakan kehidupan dunia, ha, habuan dunia yang dia nak eh, dia nak kejar tu. Berapa ramai orang yang bunuh orang dia tahu, dia akan sampai dia tahu ha sampai dia bernur rasa syak Allah ampunkan dia ataupun tidak. Dia bukan tak tahu, tapi ha, ha kehendak dia. Dan iblis lebih mengutamakan egonya, lebih utamakan ha ego dan ta sifat takabur dia. Aba wastakbar. Dia memang istikbar. Ha, dia orang ada orang ni dia orang ke dan juga uh, jin ke, mereka ni ada sifat takabur bila sifat takabur ni uh, sifat takabur ada berasa orang dia bukan sekadar orang yang sombong yang belagak ni bukan sekadar dengan orang biasa hmm, dia nak pertahankan ego ni kadang-kadang menyebabkan dia uh, lawan dengan uh, orang yang kita rasa tak patut dilawan berlawan sebab ilmu pun sama orang tak mengaku dia tak salah kan. Tak mengaku dia jahil, dia sanggup lawan. Orang kata dia bodoh pun dia bodohlah orang kata. Yang penting dia lawan. Hmm sebab tu golongan Batiniah yang cerita tentang bila bila mereka tafsir al-Quran, dia katakan mereka tak pandai tafsir Al Quran, dia kata, "Hai, sebab Batiniah ni tersebar bukan di negeri Arab, dia kebanyakan tersebar di negeri Ajam." Jadi dia kata macam mana kau nak mengaku kau orang sampai ke tahap begini begitu bahasa Arab pun tak padai. kan satu hujah yang menyebabkan ramai orang jadi ter terdiam betul lah bahasa Arab tak padai macam mana nak faham nak al-Quran hadis kalau faham ikut orang lain ikut, ikut, ikut uh, maknanya taklid bukan kamu ada ilmu alat ilmu alat utama tu bahasa bahasa Arab hmm baru dah, dah dah tahu bahasa Arab baru datang ilmu nahwu saraf balaghah itu rentetan daripada pecahan daripada ilmu bahasa Arab. Kalau ilmu bahasa Arab pun tak tahu, kau mau nahwu tak tahu. Nahwu tak tahu saraf tak tahu balaghah tak tahu dan confirm tak faham semua usul fik. Mana nak faham kalau bahasa Arab tak tak tahu? Sekadar dengar tahu kat ha? pendedahan, dapat pendedahan bukan memiliki kemampuan. Jadi, apa batin yang dibuat? Dia Al-Quran ini untuk seluruh alam. Takkan untuk orang Arab saja. Hmm. Takkan Quran untuk orang Arab saja. Quran kan turunkan untuk seluruh alam. Jadi dia faham dengan cara cara dia. Jadi, mujizat Quran bukan pada bahasa Arab saja tapi boleh lihat dalam segala dalam pelbagai bahasa atau pelbagai cara. Maka wujudlah orang-orang yang duduk kira huruf Al-Quran tafsir ikut nombor, ada yang tafsir ikut bentuk huruf. Hmm. Jadi bentuk tu yang ditafsirkan. Kalau tafsiran ni, kalau tafsiran tak ikut, memang jadilah. Tonton fikir betul-betul, nak kaitkan satu satu benda satu benda ikut bentuk boleh jadi. Tapi kena fikir panjang sikitlah. Apatah lagi golongan batiniah ni, mereka bukan bukan satu generasi yang lama fikir nak nak fikir huruf alif ni sampai bertahap qiyamu hubbi ni dapat seorang yang lain dipikir yang bentuk huruf hurufnya dia dah dia dah kumpul dia dah jadi lama jadi dibukukan ya, menyebabkan nampak dia macam ilmu hmm. belum lagi yang mimpi cuma syaitan syaitan ajar lagi di kalangan manusia dia akan lagi kerjasama untuk Uh, tafsir Quran dengan uh, yang bersesuaian dengan apa yang mereka kehendaki uh, Jadi uh, golongan ini mereka kata Quran tak perlu belajar bahasa Arab kata, Habis orang Arab uh, tu ilmu kulit Memang zahirnya macam tu, Tapi batinnya uh, Dia nampak pelik Dia ada tafsiran yang uh, Memang menarik Menariklah kalau kita tak fikir betul tak betul Ha, kalau tutup pintu sahih tak sahih, dia jadi menarik. Tapi bila sampai pintu orang tanya, ha, apa macam cakap ada sumber ke sumber? Ha, itu soalan yang paling yang kira potong steam. <laughs> orang tengah seronok-seronok kalau tanya tentang dalil ke, tanya sumber ke, tanya bukti ya. Ha, memang tak tak sesuai lah. anda tak akan dijemput lagi untuk hadir dalam kelas. <laughs> Dan itu pun yang berlaku. Hmm, saya pernah hadir dalam kelas mereka sekali. Ha, tertanya. Kita tak, sab, tak, tak, tahan kita <tosan> Tersilap. Memang tak dipanggil apa tu. Ini masa sekolah. Tanya tu bukan sebab lepas dari ustaz kita dah belajar tak. Memang nak tahu. Rupanya majlis tu jangan tanya. <tosan> Terima je. Nah, kita mana tahu kita budak baru. <tosan> kan masuk sekali tanya. Apa tu terus? Ah, ha, tak dialu-alukan untuk hadir. So nak masuk bukan bukan semua boleh boleh masuk kelas yang dibuat secara tertutup di rumah-rumah sebagainya. Ha. Dia nak ajak orang baru tu, ada dia lupa beritahu saya kot, jangan tanya. Tertanya dulu. Masa tu lebih dapatlah pengalaman dalam kelas uh, tuan guru yang pakai seluar pendek. Ha, uh, pernah sekali. Ha. <laughs> uh, kita pun tak sekah dah tengok tu. Tapi anak murid kata dia sampai capat dia dah dia tak apa. Kita tak boleh. Kan. Dan benda ni bukan benda saya buat-buat. Saya, saya, suka sentuh benda ni sebab kita pernah lalui walaupun pengalaman yang sikit. Cukup cukuplah nampak sekali. Dah lah. Kan, sekali lari. Tapi yang penting dia pernah berlaku. Orang kata tempat lain tak berlaku tak tahu. Saya cerita yang saya nampak je. Tapi saya dengar cerita yang tempat lain pun sama juga. Ada juga yang berlaku Begitu. jadi kita tak kira-kira pakaian dia pakai seluar pendek ke, dia pakai serban, kita tak kira. Kita kira dia cakap tu betul ataupun tidak. Hmm, tapi kalau seluar pendek tu tak betul lah tu. Ha, hmm. mustahil lah orang yang berakal, ajar agama, pakai seluar pendek. Nak guna mazhab mana sekalipun, sampai masa untuk dia mengajar agama, mesti dia tahu pakaian yang sesuai. Hmm. Okey. Jadi iblis kenal Allah. Jadi Syekh men, uh, Syekh membetulkan, Syekh kata kalau Syekh gunakan kalimah mukminin lebih tepat berbanding gunakan kalimah arifin. Uh, mereka orang yang ber, orang yang meninggal uh, bertemu dengan uh, orang yang meninggal dalam kebawa dosa besar, asalkan mereka mukminin bukan arifin. Hm. Okey. Begitu juga Firaun dan kebanyakan orang kafir mereka kenal akan Allah Subhanahu wa taala. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulunna Allah. Dan sekiranya kalian kena kalian tanya pada pada mereka siapakah ciptakan langit-langit dan bumi, pasti mereka akan jawab Allah. Saya sebut kebanyakan kebanyakan orang kafir. Ah, artinya ada tak orang kafir yang tak kenal Allah? Ada yang tak kenal Allah, yang tak kenal apabila eh, eh, yang yang kenal-kenal, yang tak kenal pun pun ada. Sebab tu Syekh gunakan kalimah kebanyakan. Sebab tu, tu ketika kita, kita belajar tentang kita sebut bahawa orang-orang yang mentauhidkan rububiyah, ta'alloh Allah secara rububiyah, namun tidak mentauhidkan Allah dalam bab uluhiyah, dia tidak eh, tidaklah sepa, tidaklah dikira sebagai orang mukmin. Hmm. Ada orang dia ambil kesempatan dia kata Allah dia kata orang kafir tauhidkan Allah rububiyah. Nampak? Dia kata, ah tauhid tiga ni ni ada seorang inilah yang yang forum dia buat nak serang reverse university Medina. Seorang panel juga apa? Dia cakap mereka menjadikan orang kafir itu sebagai ahli tauhid. Ini juga buku yang tulis oleh ah satu buku disebarkan dulu di program bertemu dengan guru-guru takmir di sebuah negeri dan tak, disebutkan nama penulis hanya disebutkan buku jabatan tapi bila tanya balik salah cetak tak tahu siapa yang cetak tapi akhirnya dah tahulah siapa penulis dia dia kata golongan yang belajar tauhid tiga mereka menjadikan orang kafir sebagai alat tauhid so apa dengan tauhid kerububiah tadi dan mengkafirkan orang Islam tu dia dituduh lah orang, orang Islam dikafirkan dia tuduh orang kita kan cerita tentang uluhiyah orang yang walaupun kenal Allah tapi pergi sujud tawaf kat kubur boleh jadi buat syirik boleh terkeluar pada Islam Tentu kan? jadi ayat ni dijadikan benda yang diajarkan kita kena tahu juga kenapa orang marah orang awam ni kita kena maafkan mereka sebab mereka dapat maklumat begitu sebab ada usaha-usaha dewan yang ajar dia kata orang yang belajar tauhid 3 ini mereka jadikan orang kafir sebagai ahli tauhid dia bawa lah okay. bawa lah ayat yang berkaitan dengan dalam kitab-kitab ulama uh, salafiah mengatakan bahawa orang-orang yang mentauhidkan Allah secara rububiyah takkan Allah rububiyah dia Allah dia yakin Allah sahaja yang ciptakan alam dan mengatur alam ini tidak ada orang lain tetapi tidak mentauhidkan Allah dalam bab uluhiyah iaitu dia tak nak sembah Allah dia tak sujud, dia tak terima Allah tu layak sembah. Dia tahu Allah sahaja yang ciptakan alam. Tapi boleh sembah selain Allah, bersama dengan Allah. Macam musyrikin lah. Jadi, bila kita pecahkan tiga, dia kata, mereka jadikan orang kafir sebagai ahli tauhid. Hmm. Betul ke kita cakap macam tu? Tak. Kita bila pecahkan tauhid pada tiga, artinya bukan suruh ambil satu-satu bila dia kata, mentauhidkan Allah mentauhidkan Allah secara mutlak ya ada tauhid tapi kita apabila kita hanya mentauhidkan Allah dalam aspek rububiyah artinya dia bukan ada tauhid bila dia buang salah satu aspek dalam bab ini hmm. kalau bab asma sifat kata oh habis asma sifat dia lawan asma sifat kita bincang sebab tu kita tidak bab asma sifat mentauhidkan asma sifat wajib tetapi Ha? Orang yang tak terima semua sifat langsung, betul lah kafir. Tapi orang terima dengan takwil, tolak sebagai sifat kerana syubuhah sebagainya, kita kata tak. Itu mereka masih lagi ahli, ahli tauhid, orang Islam yang tersalah. Paling-paling ulama mengkategorikan mereka sebagai ahli bida'ah. Ah. Sebab apa? Pemikiran mereka itu pemikiran yang menyeleweng. Ha. Tu kat yang kita sebut. Tapi yang mereka sebut, yang mereka ajarkan, yang mereka fahamkan lain. Menyebabkan orang faham, ah uh, ah uh, jadi haliatkan dikatakan uh, dikatakan uh, golongan musyrikin jahiliyah itu kenal Allah sedangkan begitu uh, begitu uh, kita kata kenal Allah ya kita sebut uh, ahlul jahiliyah kenal Allah tidak kenal tapi tidak sembah Allah uh, dan ini benda yang sangat uh, uh, pemikiran uh, bab part yang sangat penting di difahami bagi ahli kalam mereka sangat berat kalau kita kata orang kafir itu kenal Kenal Allah. Sebab apa? Kalau kata orang kafir kenal Allah tapi dia masih kafir, dia bercanggah dengan konsep tauhid yang diajarkan dalam semua mazhab kalam. Jangan cukup untuk kenal Allah itu wujud sebagai contoh. Kita belajar sifat, contohlah kita ambil tauhid mazhab yang paling ada bab ini yang paling dekatlah dengan uh, yang kita katakan ada sunnah secara umum. Ha? Kenapa sunnah umum? Mereka bab akidah, bab la ilah sama. Ya semua ha? dah umum dah. Cuma penitilan terhadap kalimah la ilah ilallah tu ha, tentang kenal Allah tu. Dia tu yang jadi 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 kita khilaf. Jadi kita tak keluarkan ah uh, ahli kalam uh, apatah lagi syairah yang bukan ahli kalam yang betul-betul kalam ya uh, yang tak tak sepenuhnya ambil kaedah kalam saring. Jadi uh, kita mereka muslim uh, orang Islam dan bab yang lain mereka ulama jamaah. bab mereka khilaf dengan salafus salih kita perlu betulkan. Okey. Jadi ahli kalam semua sekali tajuk perbincangan utama adalah membuktikan Allah itu wujud dalil perlu buktikan Allah itu wujud. Inilah dia tujuan ilmu kalam yang sebenar. Tujuan utamanya buktikan Allah tu wujud. Jadi kalau kita kata kalau buktikan Tuhan tu wujud dengan segala dalil-dalil yang disebutkan dalam ilmu kalam, dalil hudus dan sebagainya, kita kata selesai belajar sekalipun belum tentu lagi beriman. Betul tak? Sebab orang kafir pun kenal Allah tu wujud. Iblis pun kenal Allah tu wujud. Firaun pun kenal Allah tu wujud. Ha, bila kata golongan jahiliah kenal tahu Allah tu wujud, Allah itu ada, mereka marah. Dia kata, memanglah kena kena terima, nak tak nak kena terima. Orang kata habis dia akan cuba cari ayat yang menunjukkan bahawa ada orang yang orang jahiliah yang tak kenal Allah. Kita tak hiraukan tentang ada, kita tak nafikan ada orang kafir yang tak kenal Allah. Golongan etis ada tak ada? Ada. Wujud. Mereka memang kafir lah. Cuma yang kita maksudkan, kalau sekadar kenal Allah sahaja, belum menjadikan dia orang beri, beriman. Sebab Yahudi kenal Allah. Nasrani kenal Allah. Arab Quraisy kenal Allah. Mereka ada baitullah. Hmm. Abdul Muttalib bila diserang oleh Abu Rahah dia kata aku tuan unta aku minta unta balik dua ekor tu Rabb ah, ha, Rabbul Bait ha? bait ada Rabbnya ada tuan dia ada tuhan dia anak dia pun nama Abdullah takkan benda ni uh, susah nak faham dah tentu ha? Abadillah Abdullah ni ramai pada zaman sebelum Islam mereka memang kenal Allah dan Allah pun ha, dalam ayat ni ayat yang kita baca sekarang kalau kita baca wala in saltuh sa man khalaqas samawati wal arda la Allah sekiranya kalian tanya pada mereka siapakah ciptakan langit-langit dan bumi pasti mereka jawab Allah ha, kita faham faham tak no maksud dia faham mereka kenal Allah mereka tahu Allah yang ciptakan tak ada orang lain ha, dan mereka tauhidkan Allah buat dalam erti kata dalam bab rububiyah bukanlah secara total bukan kata mereka ahli makrifah tak tapi mereka tahu yang ciptakan alam ini adalah Allah yang mengatur alam adalah Allah yang memiliki alam adalah Allah sempurna tak sempurna tak mungkin sempurna tak mungkin sempurna pemahaman mereka hmm? sama juga orang Islam pun belum tentu sempurna dalam bab rububiyah kerana Allah tauhidkan je tapi kadang-kadang mereka kata, oh, tapi Tuhan ada pembantu. Contoh. Allah yang cipta alam, tapi ada pembantu. Seperti mana konsep Nur Muhammad sebagai contoh. Ha? Dia juga ada sejak pada zaman dahulu. Dewa-dewa, dianggap malaikat dan dewa-dewa ini pembantu-pembantu Tuhan. Jadi, sudah tentu akidah mereka uh, tak sempurna. Tapi secara konsepnya mereka mentauh, mereka akur bahawa hanya Allah yang menciptakan alam, yang mengatur alam, yang memelihara alam yang kita namakan bahawa mereka mentauhidkan Allah secara ar secara uh, tauhid ar-rububiyah. Namun mereka uh, tidak mentauhidkan Allah secara al-uluhiyah, iaitu mereka tidak menyembah Allah. Senang mudahnya kenal Allah tapi tak nak tak nak sembah Allah. Okey, tak nak sembah apa apa tak nak sembah. Mereka tak nak tauhidkan Allah dalam sembahan. Mereka sembah Allah tapi bersama yang lain. Artinya tidak mentauhidkan Allah dalam bab uluhiyah. Ulu uh, tapi mereka kata, kalau kita tonton, hadir dalam kelas al-Kalam, pasti mereka mengatakan bahawa, orang kafir tak kenal Allah. Ayat ni, ayat dia ambil cara tafsir macam mana, tafsir Nabi Ibrahim cabar, uh, cabar uh, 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 kaum penyembah bintang dan sebagainya. Dia kata, ayat ni sebenarnya bukan ayat Allah beritahu kenyataan, tapi ayat-ayat cabaran mula ha, mula tafsir dibawakan macam-macam tafsir ha sebab tu dalam seminar balas kami jawab balik qaul ibnu abbas dan sebagainya memang ayat ni ayat kenyataan ha yang tu yang kita bincangkan ha, dalam forum tersebut forum kami ada buat forum balas okey jadi bila uh, balik semula pada teks sini syekh kata orang-orang yang meninggal dalam mereka orang-orang meninggal uh, di, di kalangan orang ber, uh, orang-orang uh, yang membawa yang ahli kabair yang melakukan dosa besar bila mereka meninggal dalam keadaan masih mentauhidkan Allah mereka berada dalam masyiatillah walaupun mereka tidak bertaubat sebelumnya masih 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 ada kemungkinan Allah boleh ampunkan mereka mungkin Allah ampunkan mungkin Allah tak tak ampunkan ah ha, bukan confirm Orang kafir takkan Allah ampunkan. Tapi orang yang ahli tauhid walaupun bawa dosa besar yang dan mereka tidak bertaubat mungkin Allah ampunkan. Kenapa? Sebab ketika mereka meninggal dahulu mereka meninggal dalam keadaan arifin kata uh, Imam Tahawi dibetulkan oleh Ibn Abdul Aziz lebih tepat sebut mukminin. Sebab masa mereka meninggal mereka meninggal dengan beriman kepada Allah. Dan Syekh sekarang ni kita bincang Ibn Abdul bin Is nak betulkan Bila kena bagi alasan Kenapa kalimah arifin kenal Allah itu Lebih sesuai digantikan dengan mukminin Sebab Iblis pun kenal Allah Dua ayat yang dibawa Begitu juga orang kafir pun kenal Allah Tapi mereka masih dikira sebagai ka kafir Dan ayat yang keempat yang dibawa Ayat yang ditanyakan kepada orang kafir Kul katakan wahai uh, Muhammad limanil ardu siapakah uh, tuan uh, siapa uh, kepunyaan siapakah bumi wa man fiha dan segala yang tinggal dalamnya in kuntum ta'lamun sekiranya kalian mengetahui uh, siapakah uh, tuan bumi dan segala isi kandungannya saya quluna lillah mereka akan jawab semuanya milik Allah ha, uh, dalam ditamlik semuanya kepunyaan Allah. Jadi orang kafir, orang kata a uh, uh, biarlah orang kata uh, ada kafir tak kenal Allah dan sebagainya, kita tak uh, tak pedulikan dulu. Yang penting orang ni yang Allah cerita dalam ayat ni, mereka ni kafir tapi mengaku bahawa uh, bumi ini dan isi kandungannya dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah, mereka kenal Allah. Tapi perkara itu tidak tidak menjadikan mereka sebagai orang beriman iman perlu akur perlu tauhidkan Allah atau akur bahawa uh, dia tauhidkan Allah dia akur dengan syahadahnya bahawa tiada tuhan yang layak disembah melainkan Allah. Okey, begitulah ayat-ayat lain yang menunjukkan makna ini. Seolah-olah syekh bermaksud kenal yang okey ni uh, Imam Abdul Aziz nak uh, nak mentakwilkan kalam Imam Tahawi dengan cara yang betul. Mungkin kata, mungkin Syekh maksudkan. Mungkin Syekh maksudkan arifin sini yang kenal dengan erti kata kenal yang sebenar. Bukan kenal kemudian tak sembah Allah. Yang kenal orang yang kenal Allah yang sebenarnya sudah pasti takkan mensyirikkan Allah. Sebab tu kita belajar tauhid ar-rububiyah, Orang yang mentauhidkan Allah bab rububiyah sebenar takkan mereka syirikkan Allah dalam bab uluhiyah. Sebab tu kita tauhid berangkai tadi. Ha, tiga, tiga serangkai. Dia tak mungkin. Tak mungkin orang yang kenal Allah, ha, orang yang, eh, dia orang kafir dia uh, tauhidkan Allah rububiyah secara umum tapi takkan sempurna. Kalau tauhidkan kenal Allah dengan sebenar-benarnya, tak mungkin dia akan menyembah selain Allah Subhanahu wa taala sebab tu tauhid rububiyah yang sempurna yang betul-betul ha -betul, dia yang sempurna pasti dia melazimkan dia melazimkan dia untuk mentauhidkan Allah dalam bab uluhiyah. Ha, dia kenal Allah sahaja yang istijab ijabahkan doa. Dan yang lain tak layak. Dan Allah larang dan Allah marah siapa sembah selain Allah atau minta selain Allah tak mungkin dia pergi minta selain selain Allah kalau kenal Allah dengan sebenar-benarnya. Ha? jadi orang-orang kafir, adakah dia ahli tauhid? Tak, bukan ahli tauhid. Tak boleh disebahkan pun. Cuma dari segi lafaz bila kita pecahkan rububiyah, uluhiyah dan uh, uh, dan asma' sifat, pecahkan uh, kepada tiga untuk mudah faham pada aspek tertentu, sudah pasti dari segi bahasa tu uh, akan termasuklah uh, mereka wentauhidkan Allah secara rububiyah Betul lah begitu nak fahamkan secara pecahan. Kena faham pada konteks. Ha, tapi kalau orang yang nak cari salah, dia akan ha, cuba cari perkataan. Tak apalah ha, kalau mereka salah faham. Kita faham. Jadi kena rujuk balik dah pada orang yang bercakap. Ha, orang yang uh, menulis buku tersebut. Ha, sudah pasti mereka takkan menjadikan orang kafir itu sebagai Muslim. Ha. Begitu juga ketika orang menghukumkan suatu amalan Dikatakan tidak mentahwitkan Allah atau syirik. Ber, tidak bererti mereka menghukumkan pelakunya pasti musyrik. Betul tak? Ha? Kecuali ha? setelah ditegakkan hujah kepada mereka. Dengan segala syarat-syaratnya. Okey. Begitulah ayat-ayat yang lain. Okey. Syekh sekarang cuba takwilkan kalam Tahawi. Seolah-olah syekh bermaksud. Iaitu kalimah Syekh Arifin, kenal Allah. Kenal yang sepenuhnya. Kenal yang betul-betul, kenal. Yang membawa mereka beroleh petunjuk yang dinyatakan oleh ahli tarikat. Hmm, ahli tarikat ni pun bukan ahli tarikat. ahli, ahli, tari, ahli tarik itu sahabat Nabi SAW. ahli tarik ni bila sebut... Eh, uh, kul sabili ad'u ila Allah kul hadhi sabil ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani man ahli sabil dengan ahli tariq ialah sahabat-sahabat yang ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang kenal betul-betul uh, tapi tak disebutlah ahli tariq bukan ahli tariqah uh, cuma ah uh, terjemah silap bukan silap memang perkataan tariq ni begitulah kalau sebut tariq macam tariqatlah tariqat tariqah, tapi bukan tariqat yang saya masukkan dari mana kita tahu Ibn Abdul Is tak maksud ahli tarikat? Satu buku Syekh Bantai ahli tarikat. <laughs> Daripada awal sebagainya. Takkan Syekh nak maksudkan ha, orang yang iman sempurna, yang kenal sebenarnya, yang takkan salah kusalah ahli tarikat. <laughs> yang kita faham dari segi konten buku secara keseluruhannya. Jadi, tarik yang dia maksudkan ialah bukan tarikat. Tapi kepada tarik yang dia sering sebut. Iaitu orang yang ikut jalan Nabi. Sebab Nabi Allah kata, Allah suruh Nabi kata, katakan kepada mereka inilah dia jalanku berdakwah kepada Allah dengan basirah dan orang-orang yang ikut jalanku mana ahlul ahlul, ahlul tariq itu adalah sahabat-sahabat Nabi SAW dan orang yang ikut jejak mereka jadi kata Syekh kata ya seolah-olah uh, bermaksud kenal arifin yang saya maksudkan dalam matan itu ialah kenal sepenuhnya yang membawa kepada beroleh petunjuk kenal betul-betul dia mesti berada dalam hidayah yang benar yang dinyatakan oleh yang ataupun yang dilalui oleh ahli tariq iaitu sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jauh sekali mereka itu daripada termasuk dalam lingkungan orang-orang yang melakukan dosa besar, malah mereka merupakan penghulu dan manusia istimewa iaitu sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Seterusnya, ini masih matan yang sama cuma matan yang kita syarahkan ini panjang. Kata Syekh lagi وهم في مشيئته وحكمه إن شاء غفر لهم وعفى عنهم بفضله Wahum fi masyiatihi dan mereka berada dalam lingkungan kehendak itu lingkungan masyiat Allah subhanahuwataala. Hmm. Wahukmihi dan berada di bawah kerajaannya. Wahukmihi bukan hikmah, tapi kerajaan. Mereka berada dalam lingkungan kehendak Allah dan kerajaan Allah atau kekuasaan Allah. Wahukmihi di situ adalah. Jadi orang yang meninggal dan buat dosa besar, mereka berada di kehendak Allah dan berada di bawah kuasa Allah, berada di bawah kerajaan Allah Subhanahu wa Taala. In syaa ghafara lahum wa afa anhum bi fadlih. Sekiranya dia mahu dia mengampunkan mereka dengan maghfirah dan juga al afu dengan kurniaannya. Okey. Apa maksud kalam syekh di sini kata syekh? Hingga akhir kalamnya. Hingga akhir kalamnya, Aha. apa yang syekh kata? Kama zakara azza wa jalla fi kitabih. Sebagaimana Allah sebutkan dalam kitabnya wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha dan Allah mengampunkan selain daripada itu atau dosa yang bawah daripada itu bagi siapa yang Allah kehendaki liman yasha jadi mereka dinamakan sebagai ahlul masyiah wa insyaa apa tu ahlul masyiah boleh jadi Allah ampunkan wa insyaa dan kalau Allah nak azabahum fin nar bi Allah boleh azab mereka dalam api neraka kerana sifat keadilannya Allah maha adil thumma yukhrijuhum minha bi Kemudian Allah boleh keluarkan mereka dengan rahmat Allah. Allah dah azab mereka dengan sifat keadilan, kemudian Allah rahmat pada mereka, Allah keluarkan mereka. Wa syafa'ati syafi'in atau Allah keluarkan mereka kerana ada pihak yang memberikan syafa'at di kalangan orang-orang yang layak bagi syafa'at min ahli ta'atihi di kalangan ahli ta'ahnya iaitu orang beriman. Summa yab'atsuhum ila jannatihi. Kemudian mereka akan diutuskan ke syurganya, dibawa ke syurganya. Hmm. Ini ayat syekh yang penuh. Jadi syekh kata, apa erti masyiatihi di sini? Allah subhanahu wa ta'ala membezakan antara syirik dan lainnya kerana syirik merupakan dosa besar yang terbesar. Sebagaimana yang dinyatakan, yang dikatakan oleh Nabi SAW dan Allah subhanahu wa ta'ala Salah memberitahu dosa syirik tidak akan diampunkan serta dia mengaitkan keampunannya dengan kehendaknya terhadap dosa-dosa lain. Inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi. Yushraka bihi. Allah takkan ampunkan siapa sahaja yang melakukan syirik kepadanya. Wa yaghfiru maduna dhalika liman yasha. Dan Allah boleh ampunkan dosa orang-orang yang melakukan dosa kurang daripada itu yang tak sampai pada syirik bagi siapa yang Allah kehendaki. Okay, ayat ini Allah tak ampunkan dosa syirik, Allah ampunkan dosa yang yang lain. Okey. Masa hidup ke masa dah mati? Ayat ni cerita tentang dah mati, bukan hidup. Sebab hidup ayat taubat itu dah tolak. Kita akan share bincangkan sebentar lagi. Sekiranya semua dosa itu sama, maksudnya kalaulah kita katakan buat dosa besar aja masuk neraka, masuk ya, Allah takkan ampunkan, mana sama ya syirik ke tak syirik, asalkan dosa besar saja. Sekiranya semua dosa itu sama, maka tidak ada faedahnya keampunan itu dikaitkan dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa Allah nak bezakan syirik dengan dunazarik? Dunazarik syirik dan yang selainnya. Kalaulah kata kita nak gunakan istilah Gunalah semua, Dosa apa sekalipun, asalkan dosa besar, berada masyiatillah. Tak boleh. Sebab Allah bezakan syirik dan yang lain. Yang lain berada dalam masyiat. Atau sebaliknya, Allah tak ampunkan semua. Dosa besar mesti taubat. Kita kata dah mesti taubat. Betul. Ha, untuk kita yakin dosa kita diampunkan, mesti taubat. Ha, arti mati dan beriman. Tapi kalau mati bawa dosa besar, dia berada masyiatillah tapi kalau mati yang dah bertaubat alhamdulillah sempat ber bertaubat kita ada harapan rajak bahawa dia di kalangan orang beriman mana ha. orang buat dosa besar dia sempat bertaubat dia sempat bertaubat dia mengucap dia tambah dia mengucap ha, sebelum tu dengar dia ni dah murtad sebagainya kemudian dia sempat ha, dia murtad lepas tu dia masuk Islam alhamdulillah selesai dah taubat Tengok apa masuk Islam buat pula dosa syirik orang beritahu dia taubat lagi kan tengah-tengah bertaubat taubat tengah bertaubat tengah-tengah insaf ah tengah tengah, tengah, -tengah aa, pergi masjid sebagainya meninggal adanya harapan jadi dia orang yang beriman sebab dia bertaubat tapi kalau dia sempat masuk Islam dia masuk Islam atau dia memang Islam tak keluar dari Islam kemudian tak sempat taubat dia ahli kabair kita tahu dia ni memang buat dosa dosa besar dia meninggal tidak bertaubat keadaan dia macam mana kita tak boleh putuskan dia sebab ahli neraka sebagaimana khawarij kita pun tak boleh putuskan dia sebagai di syurga sebagaimana sebagai ahli murjiah al murjiah murjiah -murji ah dan batinah tak ada apa semua alam ni sama kita hanya berlakon syurga neraka ni hanyalah uh, uh, syurga neraka dan syariat hanyalah Allah turunkan hukum tu untuk tenteramkan alam supaya so, si fulan tak bunuh anak orang hmm? Kenapa kena ikut syariat? Supaya alam tenteram, tak jadi bergaduh. Kalau tak ada hukum syariat, si fulan boleh bunuh orang, boleh rogol uh, orang, boleh rompak sesuka hati. Jadi ada hukum syariat jadi tenang. Tapi hakikatnya Allah je semua tu. Allah kelakuan Allah yang buat semua tu. Ni kata uh, kata golongan uh, golongan Murji'ah yang melampau, di kalangan uh, di kalangan Uh, yang kita bincangkan semalam lah, Di kalangan ahli-ahli kononnya Sampai pada tahap hakikat dan sebagainya Lepas tu mereka tak terdekat dengan hukum syariah Mereka dah tahu Dah tahu macam tu Mereka tak terdekat dah ha, Yang tak tahu ni Yang tak yakin lagi ni Yang belum yakin Kena ikut syariah lah Ikut syariah ha. Kita tak kata begitu Jadi Orang yang meninggal dalam keadaan uh, Dia buat dosa besar Contoh Kita nampak orang Islam Yang menikmati Alhamdulillah Meninggal, wali meninggal dalam keadaan berzina hmm. Masa diserbu kejut, kena serang jantung, mati. Okey. Nampak tidak jelas dia buat dosa besar? Jelas. Sempat taubat atau tidak? Tak tahulah. Tapi kita nampak keadaan macam tak tak sempat. Okey, dia ni kadang begini. Nak hukumkan neraka ke? Tak, kita bukan Mu'tazilah, kita bukan Khawarij. Okey. Nak hukumkan di syurga ke? Tak. Kita bukan Murjiah, kita bukan Batiniah kita hukumkan apa ahlul masyiah kenapa ahlul masyiah tak kafir sebab dia bukan kafir dia bukan kita tak boleh confirm mana dia berada dalam masyiatillah mana tahu kali ini dia terlanjur mana tahu ada kebaikan dia yang lain yang Allah pandang kita tak tahu adakah kita kata bila kita mana tahu ada kebaikan Artinya kita menyucikan dia tak kita cuma nak beritahu jangan hukumkan dia sebagai ahli neraka. Itu kita bincangkan sebelum sebelum ini. Berarti mereka huh? ada dalam ahlul masyiyah. Ahlul masyiyah. Hmm. Jadi kalau orang meninggal kerana beriman, syurga sudah pasti. Di kalangan nabiyyin, siddiqin, syuadak, salihin. Confirm syurga. Cuma tak tahu kita ni soleh tak soleh. <laughs> Nak kata nabi jin taklah memang bukan nabi. Sediqin wallahu a'lam macam tak juga. <laughs> Syuhada belum tentu kita mati tak tahu kan macam mana syah Salihin kita harap. Jadi dengan salihin tapi belum tentu. Belum tentu. Jadi adakah kita boleh masyiah? Harap. Jangan harap ni masyiah. Kita harap kita yang beriman kita tak boleh kata ni masyiah. Ahli masyiah hanya digunakan pakai untuk lah merujuk kepada orang-orang yang ke dalam keadaan tadi wa yaghfiru maduna zalika liman yasha ha? walaupun secara hakikatnya secara hakikatnya ha? hakikat bukan hakikat hakikatlah. lah Mas, umumnya semua kita berada dalam masyiatillah cuma Allah dah kategorikan ai syirik Allah tak ampunkan selain tu Allah boleh ampun ampunkan bila Allah nak sebab tu mereka dikenakan dinamakan sebagai ahli masyiah kita perlu tengok kepada ha, pengkategorian sesuai dengan ayat al-Quran al, -Qur, al Okey. Yang pasti, okey kita tengok. Keampunan dosa besar dan dosa kecil setelah taubat adalah sudah adalah sudah yang pasti tanpa dikaitkan dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Macam macam tak lama. Tak faham. Tapi kalau galau bertaubat kalau bertaubat confirm dosa besar ke dosa kecil ke dosa syirik ke semua sekali Allah boleh ampunkan. Artinya kalau dia masih hidup dia dah bertaubat pada Allah, ha, boleh jadi Allah ampunkan dia. Semoga Allah terima taubat dia lah. Tapi kalau taubat ni boleh hapuskan semua semua dosa. Dalilnya mana? Allah berfirman, Kul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Wahai hamba-ku yang telah melakukan kezaliman yang melampau ke atas dirinya, Jangan berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Innallaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ustaz, Allah Subhanahu wa taala mengampunkan semua dosa. Innahu huwal ghafur rahim. Sesungguhnya ah sesungguhnya dia Maha Pengampun lagi Maha Mengasihi. Jadi ayat ni cerita tentang masa hidup. Ayat tadi cerita kalau meninggal Sebagai peringatan, Allah tak akan ampunkan kalau dia ada dosa syirik. Allah dosa, Allah ampun dosa yang itu ayat ketika dah meninggal. Kita baca sekarang jadi peringatan untuk kita. Jangan sampai meninggal dalam keadaan syirik. Dan jangan meninggal bawa dosa besar sebab berada maksiatillah. Kita nak meninggal dalam beriman yang pasti Allah berikan rahmat, berikan maghfirah. Orang beriman tak berdosa ke? Berdosa. Mesti ada dosa. Tapi orang beriman itu Allah janjikan mereka Allah ampunkan dosa mereka. Ha? Selalu kita baca Allah mufirullah warhamhu wa afihi wa afa'anhu. Ha, ini semua kerana apa? Orang beriman lah. Beriman bukan berjaya bersih dosa. Orang beriman ialah orang yang ha, sedaya upaya dan ha, dia berjaya di nafsu dan anggota dia untuk sentiasa tak pada Allah. Tapi sebagai manusia kadang-kadang dia tergelincir. Bila tergelincir dia cepat-cepat balik ke jalan Allah. Dia balik cepat-cepat kembali dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Benda kita nampak dengan jelas lah Orang yang biasa istiqamah satu benda, bila dia tergelincir dia akan balik semula. Perempuan yang pakai tudung, terkeluar rambut dia cepat-cepat dimasukkan. Perempuan tak pakai tudung. Minta Allah kerana yang tak pakai tudung. Rambut dia ditunjuk, oh ada apa-apa. Betul tak? Itu salah satu daripada contoh. Salah satu daripada contoh. Ha. Dan kiaskanlah pada anggota lain. Ada perempuan yang memang pakai baju pendek. Mana ada apa-apa kalau tak buka. Tapi kalau yang walaupun tak bertudung. Tapi dia ha, tak ha, baju dia panjang. Ada yang tak bertudung panjang. Bila terlangkat dia rasa, dia rasa lain. Nak tahap iman orang tu lain-lain. Bukan tak selesa je. Memang dia tahu. Dia tahu dia dosa. Tapi tahap dosa dia pun lain. Haa. Tak tegar mak, ada orang dah pakai sempurna, jangan sangka mereka ha, boleh uh, uh, pakai kurang benda itu tak. Tahap tahap malu, tahap iman, ha, malu ni sebagai benda iman, ha, tahap tu ber, berbeza antara seorang dengan seorang yang yang lain. Tak eh perempuan, Laki sama juga. Kan? Ada yang mereka malu jaga segala tutur kata, perhubungan dan sebagainya. Ada yang mula, malu dikurang sikit dia boleh kontak-kontak, boleh gurau-gurau dengan dengan uh, bukan mahram dia atau dengan uh, orang lain sebagainya. Tahap berbeza. Itu nampak pergaulan. Kita nampak begitu keadaannya. Begitu bapak solat, ada orang tak boleh lambat sikit. Dia masuk waktu, dia rasa tak tenang. Dia nak solat. Ada tahap dia masuk waktu, kena solat. Lambat, tak boleh. Ada orang lambat, tak kisah. Sampai last kali, tak, tak kisah. Tahap berbeza. Ada orang uh, tak dapat solat di masjid sebagai satu, dia rasa macam kelainan. Terlepas satu waktu. Ada orang terlepas satu rakaat. Dia tak sempat. Cakap. Ada orang terlepas takbir dia dah. Dia tak sempat. Masa-masa umat -masa takbir dia tak ada kat saf. Dia rasa lain dah. Tahap berbeza. Tahap berbeza. Ada orang dia nak dia berada dalam masjid. Ditunggu solat. Ini kan semua ada kelebihannya. Semua ada kelebihan. Tahap berbeza. Dalam semua bab. Semua bab. Jadi, tak mungkin... Orang yang sentiasa tunggu dalam masjid Mereka akan ha, tinggalkan solat begitu saja Tak mungkin, susah nah, Orang yang berada level iman yang tinggi Tak mungkin mereka jadi murtad tiba-tiba, tak mungkin Tak berlaku dia akan berlaku lemah iman, lemah, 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 makin lemah, makin makin cuai, makin cuai, makin cuai. Makin cuai sampai pada tahap Ha, iman tu sangat nipis pada dia. Kekufuran tu lebih banyak. Cabang-cabang kufur lebih banyak. Sehingga terputusnya asas iman. Asal iman. Lepas tu orang yang murtad. Ha? Kita nampak. Cerita ni sebab dia memang dah lama dah dia ni. Satu kampung tahu dia memang jahat dah. Hmm. Walaupun dulu sejarahnya pernah masuk sekolah Arab ke. Masa kecil pernah hafal satu juzuk ke. Tapi dah lama ditinggalkan agama Allah SWT bermula dengan badan yang kecil lama makin malam makin makin jauh. Sebab tu kita hidup ke mana? Kita jangan jadi orang yang jauh dari Allah. Sentiasa kita tahu level kita ni taklah level sediqin. Tak level tu. Tapi hari-hari kita kita jaga iman yang ada, tingkatkan iman sedikit demi sedikit. Nah, cara macam mana? Antara cara tingkatkan iman melalui jalan ilmu. Hmm. Majlis ilmu kita banyak hadir, atau melalui solat, atau solat jamaah, jalan-jalan untuk tujuh beriman iman itu yang kita usahakan. Dan takkan mampu kita ni sempurna. Kita takkan mampu sempurna. Hmm? Sebab tu kalau nak tahu kita sempurna tak sempurna, tanya isteri kita. Abang sempurna tak sayang? <laughs> Cuba tanya dia. Kan? <laughs> pergilah kelas siapa sekalipun. Pergilah belajar macam mana sekalipun. Yang paling jujur komen kepada kita adalah is isteri yang duduk dengan kita. Yang tak ada isteri, kita isterikan dia. Bukan isterikan dia, kita kenalkan dia pada calonnya. Okey, kita kempen sekali. Dewan ni ramai bujang ni. Ha? Ha, hari ni penuh orang bujang. Yang bujang empat lah. Yang bujang tiga ramai lah. Yang bujang empat pun ramai. Alhamdulillah, Batu Salam masih ada jejaka-jejaka uh, tampan yang ramai, yang hadir. Nah, insyaallah. Jauh kita ni. <laughs> okay, seterusnya. Ah, okay, habis. Sallu. Okay, ni sampai sini. Sampai sini yang uh, matan syekh. InsyaAllah kita akan masuk matan baru. Uh, matan baru kata syekh. Uh, dot, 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 Ini Dia bukan dot, dot, dot. Dia sebenarnya matan ni. Uh, Antum boleh tulis dulu. Tulis matan dia. Uh, tulis bahasa Arab pun boleh. Okey, matan yang uh, tak diterjemahkan ini, saya tak pasti kenapa Syekh tulis dot dot dot. mungkin buku cetakan yang beliau rojok tidak ada matan. Matannya adalah wa naras salata khalfa kullu birrin wa fajirin min ahli al-qiblah wa ala man mata minhum. Dan kami berpandangan, kepada Abu Jaafar pandangan kami berpandangan boleh solat di belakang kullu bir kullu birrin wa fajir. Mana sah salat di belakang orang-orang yang baik atau orang-orang yang jahat? Min ahli al-qiblah dari kalangan orang ahli kiblah selagi di Islam. Jadi kalau masuk masjid tu, kita boleh pilih lah pilih mana. Tapi nak kata sah tak sah? Okay. asalkan dia orang Islam masih lagi Islam, dia salat, kita boleh salat belakang belakang dia dan solat kita sah. Ini yang ditegaskan oleh Imam Abu Ja'far At-Tahawi. Maksudnya beliau tidak mengkafirkan orang yang melakukan dosa. Apatah lagi, walaupun dosa besar. Apatah lagi yang sekadar dosa-dosa kecil. ada, ada cerita tentang terlompat. ya terlompat. Oh, anak tinggal. Jap, jap. Okey, ada bawah lagi. Ada ada lagi. Okey. Okey, kita kita habis sikitlah. Sikit ya, kita habiskan matan ni. Ya? Okey, kemudian Syekh dapat bincangkan, Syekh berdoa. Dia kata ya Allah, ha, doa yang minta maaf. Ah, ha, betul ter terlompat. Ha, Syekh selepas cerita tentang orang kafir begini begitu yang orang kafir kemudian orang syirik dan orang uh, ahli al-kabair yang buat dosa besar meninggal dalam keadaan tidak bertaubat. Ha, penghujungnya syah doa. Ha, ini uh, maksud dah matan sendiri pun uh, datang daripada hati seorang yang Alim Kita semua takut. Macam mana sekalipun uh, takut apa doa yang uh, syah sebutkan dalam matan ini. Ha, Allah sebut eh Allah sebut uh, syah sebut Allahumma ya al islam wa ahli masikna bil islam hatta nalqaka bihi. Ya Allah, waliyal Islam wa ahli. Tuhan pemelihara agama Islam dan yang memelihara orang-orang Islam. Masikna bil Islam. Jadikan kami pegang teguh dengan Islam hatta nalqaka bihi sehingga kami meninggal bertemu denganmu ya Allah. Jadi inilah doa, ya syarah doa, ya Allah wahai pemelihara agama Islam dan umatnya, teguhkanlah kami di atas jalan Islam hingga kami bertemu denganmu. Syekh Syekhul Islam Abu Ismail ansari meriwayatkan dalam kitab dalam kitab karangannya Al-Faruq dengan sanad daripada Anas radhiyallahu anhu telah berkata antara doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah mengucapkan Okey okey doa ni Syekh doakan ha? Imam Ibn Abdul beliau kata ada doa yang dibaca yang diriwayatkan daripada Anas bin Malik daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam doa yang Nabi ajar apa doa? Ya waliyal islam wa ahli Masikni bil islam hatta alqaka alaih doa ini doa yang Diambil daripada doa Nabi SAW Wahai pemelihara agama Islam dan ahlinya Teguhkanlah kami dengan Islam Hingga kami bertemu denganmu Di atas landasannya Doa yang sama dengan doa ini Ialah doa Nabi Yusuf AS Di mana baginda berkata Al-Hikri bisalihin ayatnya penuh Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadis. fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin ayat sebelumnya tawaffani muslima itu yang paling penting tu sebenarnya matikan kami dalam keadaan muslim tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin dan masukkan aku di kalangan orang saleh ha, ini antara doa yang paling tawadhu Nabi Yusuf, Nabi Rasul. Tapi doa masukkan aku di kalangan orang-orang soleh. Beliau bukan orang soleh lagi seorang nabi. Nabi Yin, siddiqin, syuhada, salihin. Salihin ini paling bawah. Beliau di kalangan Yin malah mursalin, nabi lah, nabi Yin Tapi doa bila berdepan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, jangan rasa aku ni rasul. Aku ni ketika bersendirian dengan Allah, Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Matikan aku dengan orang-orang bersama orang-orang yang salih. orang ya matikan aku dengan beragama Islam dan masukkan aku di kalangan di kalangan orang-orang yang saleh. Kerana apa salih ni umum termasuk semua sekali. Ini doa Nabi Yusuf alaihissalam. Begitu juga doa, doa yang sama yang dibacakan oleh ahli sihir. Ah tatkala mereka dibunuh, mereka kata Af Rabbana afriq alina sabra wa tawaffana muslimin. Ha? Rabbana afriq alina sabra atau Rabbana afriq alina sabra wa watawaffa tawaffana muslimin. Ha? Uh, ya Allah Tuhanku uh, berilah kesabaran limpah limpahkan kesabaran padaku pada kepada uh, ya Allah Tuhan kami limpahkan kesabaran ke atas diri kami dan matikanlah kami negara Islam. Okey. Ayat ini tidak boleh digunakan untuk membuktikan keharusan meminta mati untuk bertemu dengan Allah, bukan seminta mati tak kerana doa ini adalah doa supaya dimatikan di atas Islam dan bukannya doa meminta mati secara umum dan tidak juga dimatikan sekarang perbezaannya adalah jelas ya dalil ni ada kerana sebut sebab ada di kalangan ulama kata boleh doa minta mati jadi saya kata doa ini bukan minta mati doa ni minta mati dalam keadaan Islam bukan nak mati sekarang bukan nak minta mati tapi minta mati dalam keadaan Islam. Bukan mati yang mutlak. Ha? Jadi hukumnya boleh tak doa minta mati? Tak boleh secara mutlak. Kecuali dikaitkan dengan dengan iman. Sekiranya mati itu baik untuk ha? untuk aku dan agama aku dan sebagainya. Okay, InsyaAllah kita bincangkan kemudian. Pukul 10 tepat. Minta maaf. Anak dah lambat. Anak pun lambatkan kelas. Tak apa. Pemuda-pemuda. Oh, maaf. Kalau yang kat rumah, minta maaf lah. Kat rumah, kalau penat, tidur je. <tid> Subhanakallah sama <tid> jenis. Subhanakallah wa hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasahbihi wa baraka wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. kita sama. Uh, ada soalan tapi saya memang sengaja tutup. Dewan ni kita bincang kat luar nanti insyaallah.